Hari bos, Honda Civic FB 2.0 Auto tahun 2012. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kredit dan loan kedai sahaja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat, boleh datang kedai, test drive kereta, boleh test drive. Kereta ni cat dah baru. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Kereta ni guna push start button. Ada pedal shift, aircon semua okey lagi, aircon sejuk.